Terima kasih kerana memilih TV1. Kita saksikan paparan utama 10 Disember. Gelombang kedua dasar pandang ke timur di Mangkin, Malaysia, Korea Selatan. Lebih 830,000 saman trafik warga asing belum dilunas sejak 10 tahun lalu. Juga PDRM rancang tubuh badan baru pantau kemasukan dadah. Perinciannya selepas ini. Assalamualaikum, salam satu Malaysia. Foto empat lagi suspek dipercayai terlibat lusuhan semasa perlawanan separuh akhir pertama Piala Suzuki AFF Cup di Shah Alam Ahad lalu di edar polis. Setakat ini, lima daripada individu yang diburu telah menyerah diri. Dan menurut Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Selangor, Datuk Muhammad Adnan Abdullah, pihaknya mengenal pasti 15 individu terlibat dalam rusuhan itu. Rakaman percakapan telah dibuat ke atas individu yang tampil ke balai polis semalam dan usaha memburu 10 lagi penyokong pasukan Malaysia itu giat dijalankan. Ini adalah proses peringkat yang pertama yang kita pun kerjasama daripada mereka, semua mereka-mereka yang terlibatlah itu. Okay. Kita ada strategi Ah, ha, kita ada strategi dalam menjalankan ha, proses sesetar kita. Orang ramai yang mempunyai maklumat diminta menghubungi rakan Kop Selangor di talian tertera. Rusuhan di Stadium Shah Alam itu berlaku 5 minit sebelum perlawanan berakhir. Universiti Malaya UM UN menggantung dua pelajar dan empat lagi didenda dan diberi amaran keras kerana terlibat menjemput Datuk Sri Anwar Ibrahim berucap di universiti itu Oktober lalu. Panel siasatan disiplin universiti hari ini memutuskan Fahmi Zainul digantung dua semester dan Safwan Syamsuddin digantung satu semester. Bagaimanapun, kelapa-lapa pelajar itu dibenar mengemukakan rayuan dalam tempoh 14 hari daripada keputusan diumum hari ini. Pada 27 Oktober lepas, kira-kira seribu -kira mahasiswa bertindak agresif merempuh pagar universiti itu bagi membolehkan kenderaan yang membawa Datuk Sri Anwar memasuki universiti serta memberi ucapan. Empat lagi diberi surat tunjuk sebab dan didenda RM150 manakala dua lagi dibebaskan kerana didapati tidak bersalah. Lebih 830,000 saman trafik yang dikenakan terhadap warga asing belum dilunaskan sejak 10 tahun lalu. Pemilik saman paling ramai adalah warga Singapura. Mereka berisiko meringkuk dalam lokap sekiranya terus ingkar menyelesaikan saman tertunggak itu. Menurut Ketua Trafik Pasukan Bukit Aman, Datuk Muhammad Fuad Abdul Latif, terdapat 838,510 saman trafik dikeluarkan terhadap warga asing. 37.4% daripadanya adalah warga Singapura dengan jumlah saman RM313,661. Ia diikuti warga Brunei, Thailand dan Indonesia. Sekiranya berjaya dikesan, mereka akan terus ditahan untuk pendakwaan. Then of course we give them option. Yeah, uh, this is that if a local Malaysian yeah is willing to come forward and bail, give them a bail. Oh. we we would we won't be keeping them in the in the lock up. RTM nama siapa? Sementara itu untuk tempoh 10 tahun sebanyak 82745 waran tangkap terhadap warga asing dikeluarkan. Daripada jumlah berkenaan warga Singapura dicatat memiliki 4621 waran. PDRM akan menjalankan operasi besar-besaran dalam tempoh terdekat bagi mengesan warga asing terlibat. Sekurang-kurangnya lima buah rumah musnah dalam kebakaran di Kampung Cempaka dekat Kelana Jaya Selangor tengah hari tadi. Kebakaran dipercayai bermula daripada salah sebuah rumah dan ia turut memusnahkan sebuah kilang perabot besi bersebelahan. Tiga jentera bomba dikejarkan ke lokasi kejadian iaitu dari Balai Bomba dan Penyelamat Pencala, Balai Bomba dan Penyelamat Petaling Jaya dan Balai Bomba dan Penyelamat SS2. Komander Operasi Muhammad Ali maklumkan sebaik pasukan penyelamat tiba Api sedang marak dan telah memusnahkan sepenuhnya deretan rumah dan sebahagian kilang. Usaha kemudian ditumpukan bagi mengawal api daripada terus merebak ke rumah lain dan kilang berhampiran. Api berjaya dikawal sepenuhnya 20 minit kemudian. Tiada kemalangan jiwa dilaporkan dan punca sebenar kebakaran masih disiasat. Sebanyak 98383 kes denggi dan 190 kematian dilaporkan di seluruh negara dalam tempoh Januari hingga 7 Disember tahun ini. Sekaligus menjadikannya jumlah tertinggi pernah dicatatkan berbanding tahun-tahun sebelumnya. Pada sidang media di Putrajaya, Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr S Subramaniam berkata, Selangor mencatat jumlah kes tertinggi berbanding negeri lain iaitu 48691 kes atau hampir 50% daripada jumlah keseluruhan. Selangor juga mencatat jumlah kematian tertinggi, 71 orang atau 37% daripada jumlah keseluruhan kes di negeri itu. Kementerian Kesihatan telah mengadakan perbincangan dengan kerajaan Selangor semalam bagi membolehkan kerjasama kawalan denggi antara kedua-dua pihak dipertingkat. Antara yang dikemuka kementerian meminta kerajaan negeri melalui pihak berkuasa tempatan PBT menitik beratkan pengurusan sisa pepejal dan menjaga kebersihan persekitaran khususnya di tapak pembinaan dan kawasan lapang. Elak daripada terdedah atau tersentuh rumpai miang Meksiko atau nama saintifiknya Patinium Hestio Ropores. Itu nasihat Kementerian Kesihatan kepada orang ramai kerana ia boleh menyebabkan alahan terutamanya kepada kanak-kanak dan orang tua. Dalam satu kenyataan Ketua Pengarah Kesihatan Datuk Dr. Noh Hisham Abdullah berkata rumput miang Mexico mempunyai bahan kimia pada debunga, akar, daun dan batang yang boleh memberi kesan ke atas kesihatan manusia. Namun tidak semua yang terdedah kepada rumput tersebut mengalami alahan atau alergi. Sesetengah orang mengalaminya apabila terdedah secara berterusan dan berulang kali. Beliau mengulas laporan sebuah akhbar semalam mengenai kejadian alahan itu dalam kalangan pekerja ladang kelapa sawit di Sidam, Kedah yang dipercayai berkaitan dengan rumpai Miang, Meksiko. sebelum ni memang banyak juga lah tumbuh-tumbuh kat tepi-tepi rumah tu kan. Uh, umpai ni uh, pernah juga sentuh dan sebagainya tapi uh, bila dah dapat tahu kata umpai ni bahaya untuk kesihatan jadi uh, dah habis lah Pokok tu eh, macam dengan ular raja juga lah tapi dia bunga kalau putih. Uh, eh, Seolah-olah ada dia macam kita kata nak kita besar sangat tak lah dia rendah ya. Lepas tu lah. Mm ular aja dah pokok tak tinggi mana anah tu ya tapi ular aja kita boleh makan kan ha uh, bulan ni tak boleh makan rumput tersebut merupakan sejenis tumbuhan liar berasal dari beberapa negara di Amerika Selatan dan Utara sebelum tersebar ke Asia ia dikatakan berbahaya kerana boleh memberi kesan teruk kepada ekosistem semula jadi sektor pertanian dan ternakan selain kesihatan manusia Kerajaan sedia mengkaji penggubalan nata baharu berkaitan pengurusan dan penguasaan bagi menangani bencana alam. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Sri Dr Syahidan Kasim berkata, akta yang dicadangkan itu antara lain memberi kuasa kepada Majlis Keselamatan Negara MKN untuk menguruskan sebarang bencana secara bersepadu. Ya ya, kita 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 bersetuju. Kita bersetuju. Ya. Aa, kita bersyukur dengan carangan-carangan baru yang dibuat ni Saya terbuka kepada pandangan-pandangan ini -pandangan Dan insyaAllah kita akan aa, bincang bersama Dan perkara yang pertama saya akan masukkan mereka ni dalam kuasa Bencana Negara eh? Yang saya pengusikan tu Kerana kita ada kuasa bencana khas Yang dipengusikan oleh Ahmad Muhammad Timbalan Permenteri Beliau bercakap dalam sidang media selepas menutup persidangan Kebangsaan Bencana Banjir, Realiti dan Tindakan di ibu negara. Beliau mengulas beberapa resolusi dikemukakan Majlis Profesor Negara (MPN) untuk dipertimbangkan kerajaan bagi menangani bencana alam di negara ini. MPN yang bersidang sejak semalam sebulat suara mencadangkan 8 perkara yang perlu diambil oleh kerajaan Malaysia dalam menangani isu banjir antaranya majlis keselamatan negara perlu diberi kuasa melalui penggubalan akta baharu agar pelaksanaan dasar dan mekanisme pengurusan bencana negara arahan 20 MKN dapat dilaksanakan melangkaui batasan kuasa di setiap peringkat Majlis Keselamatan Negara boleh mengkoordinasikan mesyuarat yang melibatkan pelbagai agensi tetapi dia tidak ada kuasa apa-apa. Dia tak boleh mengarahkan sesiapa untuk bertindak mengelakkan bencana tadi. Jadi resolusi tadi kita mencadangkan supaya satu akta digubal untuk memberi kuasa dan kuat kuasa kepada Majlis Keselamatan Negara sebagai satu badan utama yang boleh mengeluarkan arahan. Sebuah pusat penyelidikan bebas berkaitan bencana alam yang berfungsi sebagai penasihat strategik kepada kerajaan turut dicadang dalam resolusi berkenaan. Selain itu, MPN menyarankan supaya langkah menangani bencana banjir dilaksanakan secara bersepadu dan holistik melibatkan kerajaan negeri dan persekutuan. Pesara daripada perkhidmatan awam bukanlah pengakhiran kepada kejayaan. Timbalan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin menyarankan pesara Kementerian Pendidikan untuk menyumbang kepakaran dan pengalaman masing-masing dalam membantu kerajaan membangunkan negara. Memang kita perlukan lebih banyak bantuan dan saya kira di peringkat Kementerian Pendidikan ini ramai ketokohan, kepakaran, kemahiran yang ada yang masih boleh dimanfaatkan. Kalau ada minat daripada kalangan pegawai-pegawai kita yang telah bersara untuk duduk dalam mana-mana jawatan kuasa yang dianggap sesuai yang mungkin Datuk Mazlan dan rakan-rakan pun tahu yang telah pun kita bentuk baik dalam bentuk jawatan kuasa penasihat, majlis dan pelbagai-bagai lagi maka saya harap mereka akan terus berhubung dengan peringkat kementerian sebagai usaha sukarela dan pastinya kita bersedia menyambut baik atas sumbangan yang nak diberikan pada pihak kita ini. Tan Sri Muhyiddin Yassin yang juga Menteri Pendidikan turut menekankan walaupun terpaksa berdepan dengan pelbagai cabaran dan dugaan sepanjang tempoh berkhidmat, namun banyak ilmu yang boleh dikongsikan golongan pesara. Di bawah kementerian, pelbagai usaha ke arah penambahbaikan sedang dan telah dilaksanakan bagi meningkatkan kualiti dan produktiviti perkhidmatan pendidikan negara. Diperjelaskan juga kerajaan berjaya melaksanakan penambahbaikan, laluan kejayaan pegawai secara komprehensif selaras dengan hasrat yang terkandung dalam gelombang pertama Plan Pembangunan Pendidikan Malaysia PPPM 2013-2025 beliau berucap pada Majlis Jasa Mudi Kenang Kementerian Pendidikan 2014 di Ibu Negara. Ekonomi Malaysia berada dalam kedudukan yang baik untuk menghadapi turun naik harga minyak dunia. Ini memandangkan model ekonomi negara telah dirangka untuk mengurangkan kebergantungan kepada hasil minyak secara berperingkat. Uh, back in 2009, uh, we were at 40% in terms of contribution from oil revenues uh, to the total government revenue. Uh, that percentage has been brought down uh, to 36% in Um, 2011, and then now to, uh, 20, to 31% uh, in uh, 2013. And uh, as we move forward, uh, we have made it clear that uh, we will bring it down to below 30%. Jelasnya ketika ini hanya 8% daripada KDNK disumbang sektor minyak dan gas. Selebihnya disumbang sektor perkhidmatan iaitu 56%, sektor pembuatan 25% dan 8% sektor pertanian. Kerajaan katanya tidak mahu membuat spekulasi harga minyak, mahu spekulasi nilai ringgit sebaliknya memberi fokus kepada usaha membina kepelbagaian ekonomi dan penyatuan fiskal. Laporan sidang Dewan Negara. Sebuah badan baharu dalam pasukan polis diraja Malaysia PDRM dirancang bagi memantau kemasukan pelbagai jenis dadah ke negara ini. Menurut Timbalan Menteri Dalam Negeri Datuk Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar, laporan mengenai badan itu dijangka siap dalam masa tiga bulan dan akan dikemukakan kepada jawatan kuasa Kabinet Mac 2015. Saya meminta pihak PDRM memberi kepada saya Uh, strategik uh, perancangan untuk menjaga menerus, kemasukan dadah-dadah ini menerusi laut, darat dan udara dan every checkpoint kita di adakan pegawai-pegawai uh, polis yang mempunyai kepakaran dan pengetahuan daripada sudut menangani masalah dadah. Kita tidak lagi boleh menggunakan polis-polis biasa sebagai ship duty dan sebagainya tapi polis yang mengetahui gerak geri manusia, body language dia pengimport-pengimport dadah masuk ke negara ini Beliau turut memaklumkan jumlah penagih dadah bagi tempoh Januari hingga September tahun ini mencecah 13,787 orang. Daripada jumlah itu, 13,380 penagih merupakan lelaki, manakala perempuan 407 orang. Bagi kumpulan umur pula, mereka yang berusia 25 hingga 29 tahun mencatatkan bilangan penagih seramai 2,564 orang dan kumpulan umur 20 hingga 24 tahun tahun adalah 2242 orang. Penggunaan benzoyl peroxida dalam makanan tidak berbahaya kerana ia bukan karsinogenik yang boleh menyebabkan barah. Kajian keselamatan badan penilai antarabangsa mendapati semasa pemprosesan makanan hampir keseluruhan benzoyl peroxida bertukar kepada asid benzoik sejenis bahan pengawet yang dibenarkan dalam pelbagai makanan di bawah Peraturan Peraturan Makanan 1985. Penggunaan benzoyl peroksida dalam tepung gandum pen adalah dibenarkan namun pada kadar tidak melebihi 60 mg. Tepung gandum mempunyai pigmen keratinoid yang ada secara semula jadi dan ini memberikan warna kekuningan kepada tepung tersebut. Benzoyl peroksida apabila ditambah bagi tujuan rawatan tepung akan mengoksidakan keratinoid semula jadi dalam tepung tersebut dan menghasilkan tepung yang putih. Peraturan 42.2 Peraturan Makanan 1985 membenarkan penggunaan benzoyl peroxide sebagai aditif makanan dalam tepung pada kadar tidak melebihi 50 mg per kilogram. Kementerian Kesihatan bagaimanapun sedia mengkaji penggunaan benzoyl peroksida jika badan antarabangsa membuktikan penggunaannya dalam tepung gandum adalah berbahaya. Bagi tujuan itu, pemantauan berkala ke atas tujuh kilang tepung gandum di negara ini akan dijalankan. Tahap keberhutangan isi rumah di Malaysia daripada keluaran dalam negara kasar KDNK pada akhir September tahun ini adalah 87.1%. Paras tersebut lebih tinggi berbanding negara serantau seperti Thailand 82.3% dan Singapura 75%. Umur median penduduk Malaysia yang lebih muda membolehkan mereka membeli aset melalui pinjaman. Umur median atau umur pertengahan 27.7 tahun. Berbanding negara serantau, umur median penduduk Singapura 33.8 tahun, Thailand 36.2 tahun, Indonesia 29.2 tahun, Korea Selatan 40.2 tahun dan Taiwan 39.2 tahun. Jadi maksudnya kalau uh, rakyat itu muda, ya, 27.7 tahun, uh, bererti keperluan mereka untuk memiliki rumah dan kenderaan itu lebih turut dimaklumkan jumlah hutang isi rumah merekodkan pertumbuhan tahunan lebih perlahan iaitu 10.4% pada akhir September 2014 berbanding 13.8% pada tahun 2012 sebahagian besar hutang isi rumah iaitu kira-kira 60% adalah untuk tujuan pengumpulan aset dan kekayaan ia meliputi 45% pinjaman perumahan 8% bagi harta tanah bukan kediaman serta 7% bagi pelaburan dalam ekuiti dan dana amanah. Permintaan untuk pembelian harta kediaman dan kenderaan dijangka kekal tinggi beberapa tahun akan datang sejajar tahap pendapatan rakyat yang semakin meningkat berikutan prestasi ekonomi negara yang terus berkembang. Program Rumah Transit Satu Malaysia untuk pasangan muda yang baru berkahwin akan diperluaskan ke bandar-bandar besar di seluruh negara. Ia akan dilakukan secara berperingkat. Keputusan itu dibuat setelah kerajaan menyaksikan permintaan tinggi projek perintis Rumah Transit Satu Malaysia di projek perumahan rakyat PPR Pinggiran Bukit Jalil yang bakal didiami tahun depan. Jabatan Perumahan Negara akan berbincang dengan kerajaan negeri bagi menentukan keperluan bilangan rumah transit yang akan disediakan. Antara cadangan lokasi PPR Sungai Melana di Johor Bahru dan PPR Kepayan Ridge di Kota Kinabalu. Timbalan Menteri Kesejahteraan Bandar, Perumahan dan Kerajaan Tempatan, Datuk Halimah Muhammad Sadiq menjelaskan tiada masalah besar setakat ini dalam penyediaan tapak lokasi projek rumah transit itu kerana ada sebahagian daripada projek PPR ini tangsi yang dip ada yang bila dah separuh jalan kita terpaksa terpaksa pindahkan tapak tanah eh kerana apabila duit peruntukan telah turun lokasi tanah tidak sesuai dan lokasi tanah ada masalah dan kadang kerajaan negeri pula datang tiba-tiba untuk menukar tapak-tapak lokasi tanah Program Rumah Transit Satu Malaysia dilaksana dengan tujuan untuk mengurangkan beban pasangan muda yang baru berkahwin dan berpendapatan RM3,000 ke bawah dengan kadar sewaan RM250 sebulan. Kelicikan dua lelaki mencuri bateri pencawang telekomunikasi di tiga daerah di Kedah berakhir selepas mereka dicekup polis. Kedua-dua suspek ditangkap ketika sedang mencuri bateri menara pencawang milik sebuah syarikat telekomunikasi di Bukit Tinggi, Kepala Batas Digitra. Menurut Ketua Polis Daerah Kubang Pasu, Superintendent Abdul Rahim Abdullah pihaknya menerima maklumat daripada syarikat telekomunikasi terbabit. Apabila pencawang milik syarikatnya di Bukit Tinggi di Ceroboh 5 Disember lalu bertindak atas maklumat sepasukan pegawai dan anggota menyebu pencawang berkenaan yang terletak di kawasan yang agak sunyi dan mendapati kedua-dua suspek berada di pencawang berkenaan. Hasil pemeriksaan mendapati 8 bateri pencawang itu bernilai RM6,400 hilang. Bagaimanapun, bateri tersebut kemudiannya ditemui dalam kereta suspek. Turut ditemui pelbagai mesin termasuk gerudi dan pelbagai jenis kunci. Bercakap kepada media di Jitra Superintendent Abdul Rahim berkata kedua-dua suspek yang pernah bekerja dengan subkontraktor sebuah syarikat telekomunikasi mengaku memecah beberapa kabin pencawang di Jitra, Alostar dan Sik sejak awal bulan lepas. Ujian air kencing mendapati kedua-dua suspek positif dadah dan mereka ditahan reman hingga Jumaat ini. 13 pendatang asing tanpa izin parti ditahan dalam operasi di tapak pembinaan tiara golf air keruh Melaka. Mereka tidak mempunyai permit tinggal lebih tempoh selain memiliki dokumen palsu. Menurut Ketua Polis Melaka Tengah, ACP Sheikh Abdul Aziz Sheikh Abdullah, pemeriksaan dilakukan ke atas 45 pekerja asing, 41 daripadanya lelaki dan 4 perempuan. Di mana dalam pemeriksaan ini kita telah membuat pemeriksaan ke atas 45 orang eh, pekerja pekerja di sini yang terdiri daripada 41 lelaki dan 4 wanita. Eh. So sebagai saringan awal kita telah mendapati ada 13 orang yang telah melakukan uh, kesalahan di bawah harta imitasi di mana contohnya tidak ada permit dan uh, lebih tempoh berada di sini dan juga ada memiliki satu dokumen palsu, disiapkan palsu untuk so kita akan jalankan siasatan Lebih 800 barangan tiruan jenama Michael Kors dirampas dalam sebuah di sebuah pusat beli belah ternama ibu negara. 866 unit beg, dompet dan aksesori wanita bernilai lebih rm ringgit dirampas. Sebuah berjaya menumpaskan rangkaian sindiket menjual barangan tiruan manakala pemilik premis melarikan diri. Sebuah dilakukan hasil intipan selama seminggu berdasarkan aduan pemilik cap dagang, Ketua Operasi Bahagian Penguatkuasaan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan KPDNKK Jaya, Ahmad Puat Abdul Hamid berkata tiga premis menjual produk tiruan secara terbuka di serbu 15 penguatkuasa. Kes di siasat mengikut Seksyen 8 Nata Perihal Dagangan 2011. Malaysia dan Korea Selatan komited meluaskan kerjasama antara kedua-dua negara menerusi gelombang kedua dasar pandang ke timur dengan menumpukan kepada bidang-bidang strategik. Dan Malaysia bersetuju menubuhkan jawatan kuasa kerjasama ekonomi dengan Korea Selatan yang berperanan untuk melicinkan pelaksanaan pelbagai kerjasama antara kedua-dua pihak pada masa akan datang. Combination of dalam sidang media di Seoul, Perdana Menteri berkata jawatan kuasa itu akan dipengerusikan Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri, Datuk Seri Mustafa Mohamad, di pihak Malaysia manakala Korea Selatan akan diwakili kementerian luarnya. Keputusan itu dicapai bersama Presiden Korea Selatan, Park Geun-hye, ketika mesyuarat bilateral yang merumuskan hasil lawatan singkat Perdana Menteri ke Korea Selatan kali ini. Uh, telah diputuskan bersama antara saya dan Presiden Park Uh, supaya diwujudkan satu uh, economic uh, cooperation committee antara Malaysia dan ROK di mana pihak Malaysia fungsinya ialah Datuk uh, Sri Mustafa Muhammad Menteri Perdagangan Antarabangsa uh, tujuannya ialah untuk uh, mengambil keputusan-keputusan tertentu uh, yang boleh uh, memajukan lagi uh, bidang kerjasama ekonomi dan perniagaan di antara Malaysia dan ROK. Dan samping itu skop itu diperluaskan untuk uh, melihat uh, termasuk dari segi pelaksanaan uh, second wave LEP, Look East Policy 2.0. Sementara itu gelombang kedua dasar pandang ke timur juga akan terus dijayakan berdasarkan 12 dokumen penunjuk hala tuju yang dikeluarkan bersama dalam menjayakan sektor perdagangan dan pelaburan yang menjadi paksi hubungan kedua-dua negara, Perdana Menteri turut mengadakan sesi dialog bersama tokoh-tokoh syarikat terkemuka negara itu. Beberapa usaha sama menarik perhatian antaranya menarik projek perhatian mengeluarkan kereta elektrik. Kerjasama LG Electronics dengan Proton Uh, serta IRIS untuk uh, mengeluarkan uh, kereta elektrik uh, masih lagi di peringkat ujian tapi uh, nampaknya ujian setakat ini uh, uh, menggalakkan. Beberapa syarikat lain juga menyatakan persetujuan meningkatkan pelaburan sedia ada iaitu sektor gas dan kimia di Sarawak dan Johor. Dengan perkembangan berkenaan, Korea Selatan diyakini terus menjadi rakan dagang utama Malaysia. Ya, dalam pada itu, Korea Selatan menaruh harapan terhadap Malaysia sebagai ahli tidak tetap Majlis Keselamatan Pertubuhan Bangsa Bersatu PBB. mainkan peranan untuk proses keamanan dan keselamatan di semenanjung Korea. Dalam maklum balas terhadap permintaan Presiden Park itu, Datuk Seri Najib bersetuju. Bukan sahaja Malaysia, malah seluruh dunia perlu mendesak salah guna kuasa nuklear oleh mana-mana pihak. Human Capital Engineering, tapi kita nak tengok juga... Um mereka ini hantar dalam bidang-bidang yang strategik. I strongly believe di peringkat serantau, Presiden Park juga mengalu-alukan peranan Malaysia sebagai pengurusi ASEAN tahun depan sebagai sebuah negara yang berbilang kaum dan amalan dasar sederhana dan progresif. Beliau amat mengagumi kemampuan Malaysia mengimbangi keamanan dan kestabilan ekonomi tanpa keciciran kaum kejayaan yang menurutnya turut disumbang peranan agama Islam yang mementingkan keadilan telah menyatakan Seterusnya pertemuan bilateral Perdana Menteri bersama Presiden Korea Selatan Park Geun Hye berjaya mewujudkan komitmen negara itu untuk memperkukuh hubungan bersama negara rantau Asia Pasifik serta ASEAN. Korea Selatan mahu menyuntik tenaga baharu dengan persediaan rantau ini mencapai integrasi ekonomi dan sosial. Mesyuarat dua hala yang diadakan di Blue House atau Chong Wade di Seoul ini berlangsung dalam semangat setia kawan. Ia merupakan mesyuarat dua hala pertama antara Kuala Lumpur Seoul sejak Presiden Park mengambil tampuk pemerintahan pada 2012. Presiden Park menghargai sumbangan Malaysia dalam ekonomi Korea Selatan terutama pelbagai kerjasama yang dicapai secara meluas. Through this learning-centered Look East policy, Our two countries have come to nurture tight knit bonds. Guided by a shared vision that the bedrock of a nation's development lies in its human resources, we partnered together and achieved rapid growth for both countries alike. Bagi terus mengukuhkan hubungan diplomatik kedua-dua negara yang masuk ke tahun 55, Datuk Seri Najib mengundang Presiden Park untuk berkunjung ke Malaysia, meninjau ruang kerjasama baharu yang boleh dimeterai bersama terutama dasar yang dibawanya iaitu pembangunan ekonomi kreatif. dua pihak. Hubungan Seoul Kuala Lumpur selepas ini diyakini akan diberi nafas baru dan mencapai hubungan perdagangan lebih baik serta memakmurkan hubungan diplomatik di antara keduanya pada tahun-tahun akan datang. Sekian laporan Azmah Abdul Wahab dan juru kamera Idris Muhammad Nasir dari Seoul, Korea Selatan untuk berita RTM. Prestasi ekonomi Malaysia ketika ini lebih baik berbanding beberapa negara ASEAN yang lain. Menurut pengarah eksekutif Institut Penyelidikan Ekonomi Malaysia, Dr. Zakaria Abdul Rashid, meskipun berdepan dengan penyusutan nilai ringgit, namun ekonomi negara masih berdaya tahan. Lebih baik daripada prestasi kebanyakan negara-negara ASEAN. Kita bernasib baiklah kerana itu disebabkan oleh uh, disebabkan oleh pasaran luar yang uh, semakin yang semakin baik tetapi masih belum kukuh lagi tapi menunjukkan tanda-tanda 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 uh, uh, pembaikan di Amerika Syarikat dan United Kingdom pertumbuhan ekonomi dilihat mula stabil dan berada di landasan yang baik untuk pulih Bagaimanapun kebimbangan baharu ketika ini adalah perkembangan ekonomi di pasaran utama Malaysia iaitu Jepun yang berdepan dengan kemelesetan namun beliau yakin langkah kerajaan melaksanakan transformasi ekonomi mampu mempersiapkan ekonomi untuk menghadapi cabaran luar yang tidak menentu langkah rasionalisasi subsidi pengenalan gaji minima serta pelaksanaan cukai barang dan perkhidmatan GST dapat diterjemah kepada pertumbuhan ekonomi yang lebih positif pada masa akan datang Pasaran modal tempatan mempunyai asas yang kukuh. Justru ketua pegawai eksekutif Bursa Malaysia Datuk Tajuddin Atan yakin dana asing akan kembali memasuki pasaran modal tempatan berdasarkan kedudukan nilai yang kukuh. Ya, kelembapan pasaran saham katanya disumbang ke jatuhan harga minyak global yang menyaksikan saham syarikat berkaitan minyak dan gas merosot. Namun syarikat lain yang tidak berkaitan dengan sektor tersebut tidak menerima kesan yang ketara. from fundamental perspective, like that's why I relate to market finding its level. And I'm, I'm quite comfortable to see that it is tracking and adjusting according to the values and principles of valuation. So market should find its, its level. The capital market, that companies that are listed in, the, in, in Bursa Malaysia, there's more, more than 900 of them, uh, involving 60 economic activities. So on both side, those who they are also beneficiaries out of lower oil. Dato' Tajudin berkata Malaysia merupakan pasaran sedang pesat membangun yang menawarkan perlindungan pelaburan keempat terbaik di dunia. Pulangan yang diberi serta dasar yang ditetapkan sama seperti apa yang ditawarkan pasaran maju. Beliau ditemui selepas menyampaikan dana bernilai 1.3 juta ringgit kepada lapan penerima program larian amal The Busa Bu Charge. Program itu yang dianjurkan pada 21 Oktober lalu telah berjaya menarik penyertaan 1200 pemain pasaran modal masuk syarikat yang disenaraikan serta syarikat broker. Malaysia akan menjadi perusi Dewan Perniagaan dan Industri ASEAN. ASEAN CCI berkuasa 1 Januari ini selaras peranan Kuala Lumpur sebagai perusahaan si ASEAN. Fokus yang akan diberi termasuk perubahan mengikut peredaran semasa dan memperkukuh kedudukan ASEAN di peringkat global. Setiausaha Agong Dewan Perniagaan dan Perindustrian Kebangsaan Malaysia NCCIM, Datuk Seri Syed Husin Al-Habsyi berkata, sebelum ini Vietnam menjadi pengerusi ASEAN CCI selama empat tahun berturut-turut. NCCIM yang baru pulang dari Vietnam berjaya meyakinkan Presiden ASEAN CCI Dr. Vu Tien Lok agar Malaysia mengambil alih jawatan itu. Majlis penyerahan akan diadakan hujung Januari 2015 di Malaysia. Tambah Datuk Seri Said, sektor swasta akan memainkan peranan lebih penting bagi meningkatkan kerjasama perdagangan antara anggota ASEAN. CCI ASEAN Chamber of Commerce and Industry inilah satu-satunya platform untuk private sector dalam usaha kerajaan untuk meningkatkan intra trade among negara ASEAN. Kita kena lihat pada waktu itu kita melihat kita sebagai satu market satu pasaran yang ASEAN yang mempunyai 600 juta umat eh penduduk. Ini satu pasaran yang luas biasa. Jadi kita kena uh, lingkup dengan negara-negara ASEAN ini melalui Chamber of Commerce. Nah, baik, baik. Beliau bercakap dalam sidang media selepas mengadakan pertemuan bersama 32 delegasi Batam Post Indonesia yang mengadakan lawatan kerja ke Kuala Lumpur. Delegasi Batam Post mengintai peluang perniagaan dua hala berpotensi menerusi industri makanan dan minuman, teknologi maklumat, perkhidmatan dan pertanian. Pemain sepak takraw kebangsaan Muhammad Shazrin Kamar Salihan dimasukkan ke unit rawatan rapi ICU Hospital Tuanku Jaafar Seremban Negeri Sembilan selepas dipercayai dijangkiti virus kencing tikus. Namun sejak dimasukkan ke hospital petang Sabtu lalu tiada seorang pun pegawai atasan Persatuan Sepak Takraw Malaysia PSM yang datang menjenguk atau bertanya kabar pemain tersebut. Pemain Apik Kiri Kebangsaan ini pada awalnya mengalami demam pada Khamis lalu ketika menjalani latihan di Majlis Sukan Negara Bukit Jalil. Ketika dalam perjalanan menuju ke rumah neneknya di Labu dengan menunggang motosikal, Syazrin terbabit kemalangan jalan raya apabila motosikalnya terbabas di kawasan kuartas KLIA nilai namun hanya mengalami kecederaan ringan. Selepas mendapatkan rawatan di sebuah klinik swasta di Nilai dan Senawang, beliau masih mengalami demam. Keadaan anak kedua daripada empat beradik ini semakin serius dan terpaksa dimasukkan ke HTJ selepas Mishaki mengidap denggi. Keadaan Syazrin kini dilaporkan agak kritikal. Setakat ni yang ada datang cuma uh, Kush, uh, Najib Iman dengan uh, uh, adalah uh, macam orang Paku, uh, uh dan uh, pengurus uh, uh, Zam, Zamri. Zamri. Dari segi bantuan, uh, uh, doktor daripada ISN Uh, Datuk Dr. Ramlan kalau tak silap saya uh, ada datang sini lah untuk uh, update benda yang macam keadaan uh, pemain sepak takraw negara ini. Setakat ini, hanya Ketua Eksekutif ISN Datuk Dr. Ramlan Abdul Aziz serta jurulatih PSM hadir menziarahi. Selain Esko Belia dan modal insan Negeri Sembilan, Datuk Zaiful Bahari Idris malam. Muhammad Syazrin Qamar antara pemain yang mewakili negara pada Sukan Asia 2014 di Incheon, Korea Selatan Oktober lalu dan terbaru beraksi di kejuanan siri Super Persekutuan Sepak Takro Antarabangsa ISTAF 2014 di Naypyidaw, Myanmar November lalu. Perkembangan Sukan Universiti ASEAN AUG Palembang 2014, skuad sepak takraw negara menyumbang pingat pertama Malaysia dalam acara berpasukan lelaki. Perlawanan terakhir peringkat kumpulan pagi tadi menyaksikan Malaysia tewas kepada Indonesia untuk berpuas hati dengan pingat gangsa. Malaysia. Jayan meregang seri Palembang bukanlah seperti yang diharapkan oleh barisan kejurulatihan takraw. Ia dianggap kegagalan kerana Malaysia tidak mempertahankan pingat perak yang dimenangi dua tahun lalu di AUG Laos pada 2012. Malaysia perlu menang ke atas Indonesia dalam aksi ketiga peringkat liga sepusingan gagal melakukannya. Malaysia datukan lergu pertama Muhammad Hishamudin, Muhammad Nazri, Muhammad Najib Abdul Rahman dan Muhammad Amirul Ashraf Ahmad Zamri tidak berhasil apabila tunduk straight set 15-21, 14-21 dalam masa kurang 30 minit. Lergu kedua Muhammad Hisham Mat, Muhammad Kamal Ishaq dan Suhairi Sulaiman tampak memberi harapan apabila menang 21-10 di set pertama. Namun, gara-gara berdepan tekanan dari penyokong tuan rumah, mereka tunduk dalam dua set berikutnya, 13-21, 4-21. Pasukan Tuan Rumah kemudiannya enggan meneruskan persaingan regu ketiga sekaligus memberikan kemenangan percuma kepada Malaysia. Namun kemenangan percuma itu tidak mengubah keputusan dengan Malaysia. Tewas 1-2 kepada Indonesia. Sedikit kecewa lah. Sepatutnya kita pun target dapat mengekalkan sekurang-kurangnya mengekalkan pinggang perak. Dengan prestasi hari ini memang dia orang main below lah dia orang punya estimate. Uh, Pemainan lah, so itu yang buat kita kecewa tu Kalau dia orang beli seperti biasa Saya ingat kita ingat boleh capai pingat perak lah. Pingat emas milik pasukan Thailand Yang muncul juara liga, manakala pingat perak Dimenangi pasukan Indonesia Acara Taekwondo membuka tirainya hari ini menyaksikan dominasi Thailand menerusi acara Pomsi Individu. Wakil negara Chiu Wei Yan terlepas pingat gangsa dalam individu lelaki. Chiu Wei terpaksa berpuas hati dengan kedudukan keempat keseluruhan selepas ketinggalan 0.08 kosong kosong mata dengan pemenang pingat gangsa dari Filipina. Pembaharuan peraturan menyebabkan Chiu Wei Yan yang terlepas meraih pingat gangsa dalam saingan pomsi individu lelaki. Chiu Wei ketika ditemui mengakui gementar dan sedikit sebanyak mengganggu fokus beliau untuk mempamerkan aksi terbaik. masa dalam dalam ring pertandingan rasa gentar. So, tak dapat perform yang paling baik. tidak seperti macam dalam training. Emas milik Thailand menerusi Kanawat Sukcharoeng yang meraih 7.89 mata manakala tuan rumah Indonesia merangkul Perak menerusi Maulana Haidir. Bagi pengurus pasukan Pomsi Negara, Ahmadi Nordin, Malaysia sedikit ketinggalan berbanding negara lain dari segi taktik dan teknik selepas beberapa peraturan baharu digunapakai pada AUG kali ini. Jadi kita memang jauh sikit lah untuk yang perempuan, mungkin kita kecewa sikit yang lelaki lah. Tapi mungkin tahun depan kita try yang lain sebab di Malaysia ni uh, pumse ni sentiasa berubah. Jadi kita ketinggalan uh, sedikit dari ilmu pumse. Sebab di sini pun dia peraturan baru pula. Jadi itu yang kita banyak tertinggal lah dari segi uh, kejur latihan dan benda-benda lain. Emas kedua Thailand disumbang Pichapa Tanah Kicharoing dalam acara wanita individu. Tuan rumah sekali lagi berpuas hati dengan perak manakala Filipina meraih gangsa. Wakil negara Cheong Pui Siong menghuni kedudukan kedua tercorot daripada tujuh atlet bertanding. Selain acara POMSI, turut berlangsung kategori Koryugi bawah 15 dan 68 kg lelaki. Namun kedua-dua wakil negara Colin Ng Gabriel dan Muhammad Yusri Muhammad Yusof terkandas di pusingan awal. Kejohanan squash terbuka Kelab Tasik Perdana 2014. Pemain squash negara Nafi Izwan Adnan berharap penampilannya kali ini dapat memberikan keputusan positif setelah sekadar muncul naik juara edisi lalu. Squash terbuka Tasik Perdana merupakan kejohanan terakhir Nafi Zuan untuk tahun ini. Justeru pemain berusia 28 tahun itu mahu menamatkan aksi 2014 dengan kemenangan apalagi setelah tewas di pentas final minggu lalu di Melbourne. Um, saya di Melbourne. Saya juga pilihan pertama tapi saya kalah di final. So agak uh, kecewa lah. So saya harap saya dapat tebus uh, kecewaan itu untuk minggu ini lah. Untuk minggu depan saya. Diletakkan sebagai pilihan utama, pemain berasal dari Terengganu ini tidak menafikan bakal menerima saingan sengit terutama daripada pemain pilihan kedua dari Mesir, Zahid Mohamed. Tahun lalu, Nafi Izzuan sekadar meraih naib juara tewas kepada Ong Beng Hee di perlawanan akhir. Kejuanan akan berlangsung pada 15 hingga 19 Disember ini di Kelab Tasik Perdana Kuala Lumpur. Menyaksikan hadiah keseluruhan bernilai 15,000 dolar bakal menjadi rebutan. Selain Nafi Izzuan, selain lain-lain pemain negara yang turut beraksi termasuk Muhammad Ashraf Azan dan Ain Yong Eng. Golf Maybank PGM Kejuaraan Pemain 2014 Ari Irawan cemerlang di hari pertama apabila muncul selaku pendahulu dengan catatan 8 di bawah par keseluruhan. Berlangsung di Kelab Golf Saujana Kajang, cuaca baik mengiringi 89 pemain yang turun beraksi di hari pertama ini. Ari dari Kuala Lumpur nyata mantap melakar 8 birdies sekaligus mengumpul 64 pukulan mengekori rapat di tempat kedua ketinggalan tiga pukulan pemain kebangsaan R. Nachimutu yang berjaya melakukan lima di bawah par keseluruhan. Bagaimanapun, Nachimutu beraksi sedikit goyah melakukan bugi di lubang kedua. Manakala seorang lagi pemain profesional negara Air Rizman terpaksa berpuas hati di tempat ketiga dengan 69 pukulan tiga di bawah par. Esok, para pemain akan turun untuk memberi saingan dalam pusingan kedua. Baiklah, sekian sukan. Kita kembali bersama Ivan Toh dan juga Hanim. Silakan. Terima kasih, Aptar. Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan KPDNKK mengesan tindakan segelintir peniaga melakukan penipuan harga barangan. Menterinya, Datuk Sri Hassan Malik berkata menerusi Ops Bongkar, 3040 premis peniagaan telah diperiksa, melibatkan rampasan berjumlah 1,869 RM115 sehingga 9 Disember lalu. Setakat 9 Disember yang lalu, kita telah memeriksa 3,000, 3,004 premis di seluruh negara dalam mana kita telah menghasilkan kes sebanyak 176 dan nilai rampasan berjumlah RM189,615 dan kutipan kompan berjumlah 30,350. Pihak kuasaan mengesan kekerapan peniaga memperdaya pengguna dengan tiada notis jualan murah serta pemasuhan harga. Ops bongkat akan terus digerakkan sehingga tiada kelompok peniaga cuba menipu pelanggan dengan notis jualan murah. Pihak kementerian juga tidak mahu masyarakat tertipu dan terpedaya dengan gimmick jualan murah yang dipaparkan. Datuk Siasan Sebelum itu merasmikan program Kembali ke Sekolah di Kompleks Rakan Muda Kuala Pilah Negeri 9 dan menyampaikan sumbangan kepada 600 pelajar sekitar Parlimen Kuala Pilah. Semua pihak yang melakukan kerja pembaikan dan penyelenggaraan jalan raya di sekitar Kuala Lumpur perlu bertanggungjawab menurutnya kembali. Ini penting agar tidak membahayakan pengguna. Menteri Wilayah Persekutuan Datuk Seri Tengku Anan Tengku Mansor memberi peringatan itu kerana setengah pihak menuding jari kepada Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL sebagai tidak bertanggungjawab terhadap masalah jalan berlubang di sekitar Kuala Lumpur sedangkan ia tanggungjawab agensi yang melakukan kerja pembaikan dan penyelenggaraan seperti Tenaga Nasional, Telekom Malaysia dan syarikat bekalan air Selangor. Kita dah beritahu kepada agensi-agensi tersebut bila dia gali dia mesti turap semula. Kadang-kadang mereka biarkan. Padahal kita dah beritahu kepada kawan-kawan saya di Wangsa Maju, saya tahu. Wangsa Maju dan kita telah minta supaya mereka tak payah lakukan, kita akan laksanakan. Walau macam mana pun dia nak buat, dia nak buat sensasi, orang pun spin, seperti di BK yang tak kerja, orang punya pasal. Tapi kita tahu apa kita nak lakukan. Lapan finalis akan berentap pada pertandingan akhir Bintang Kecil 2014 di Stadium Perpaduan Kuching. Sarawak Sabtu ini. Hadiah utama wang tunai RM15,000 menjadi rebutan. Menurut Ketua Penolong Pengarah Seksyen TV, Jamal Abdullah, pertandingan kali ini bakal menampilkan sedikit transformasi dengan menyelitkan sembilan buah lagu baru ciptaan Patrick Kamis. Namun, turut menyelitkan lagu-lagu popular bagi menampilkan bakat finalis. Setakat ini, rating tertinggi program itu pada minggu lepas sebanyak 929,000 penonton dan dijangka mencecah 1 juta penonton. Orang ramai di alur-alur memaklumkan hadir ke Stadium Perpaduan kerana masuk adalah percuma. Pertandingan juga akan diisiakan secara langsung di TV1, TVI, Sarawak FM dan Nasional FM. Baik, Nasional 8 berakhir di sini.